بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّلَهُ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ اشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ لَا نَبِيَّ بَعْدَهُ Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita sekali lagi diberi oleh Allah peluang kesempatan dan taufiknya untuk menambah ilmu pengetahuan kita yang berkaitan dengan akidah beberapa minggu akhir-akhir ini kita sedang memperkatakan tentang akidah imam-imam mazhab yang empat. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ash-Shafi'i dan Imam Ahmad Ibn Hanbal. Kita sedang memperkatakan tentang akidah Imam Ahmad Ibn Hanbal. Bahagian kedua. yang akan memperkatakan tentang iman. Bagaimana pandangan Imam Ahmad Ibn Hanbal tentang sahabat dan tentang ilmu kalam. kita telah memperkatakan minggu lalu pandangan Imam Ahmad tentang tauhid dan tentang iman kepada takdir. Nah, sebagai sambungan pada pagi ini kita ingin memperkatakan pula tentang pandangan Imam Ahmad ibnu Hanbal tentang iman tentang para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tentang ilmu kalam. Apakah Imam Ahmad juga sama dengan imam-imam yang lain tentang kebencian mereka terhadap ilmu kalam? Yaitu bercakap tentang Allah banyak gunakan akal. Ilmu kalam maknanya banyak gunakan akal. hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Ustaz ulang sekali lagi sebagaimana mukadimah permulaan kita membahas tentang akidah imam-imam yang empat keempat-empat imam mazhab ini selalu menjadi ikutan dalam bab syariat, dalam bab fiqah. Salat, puasa, zakat, haji, wudu, tayamum. Nah, sekarang kita ingin tahu macam mana pula akidah mereka. Bukan hanya dari sudut fiqah. Tauhid menurut mereka iman menurut mereka. Ilmu kalam menurut mereka. Para sahabat menurut mereka. Sebab itu berkaitan dengan akidah. Amal ibadat atau amal saleh dilakukan oleh seseorang tidak akan diterima oleh Allah apabila mereka punya akidah yang rosak. Dan ternyata akidah keimam keempat-empat imam ini adalah akidah salaf. sebagaimana akidah tiga kurun pertama. Ditambah pula keempat-empat imam mazhab ini adalah hidup Pada tiga kurun pertama, ingin ikut akidah apapun, silakan. Tapi kita tetap mesti yakin, akidah dan cara ibadah orang-orang yang hidup tiga kurun pertama. Itulah yang terbaik. Sebab mereka mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim khairunna si qarni sammal ladina yalunhum sammal ladina yalunhum Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup pada kurunku 100 tahun pertama kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Keempat-empat imam mazhab ini hidup pada tiga kurun pertama. Walaupun mereka bukan sahabat. Mungkin juga bukan tabi'in. Tapi mereka konform adalah dari kalangan atba'u tabi'in. Oleh sebab itu mengetahui bagaimana pandangan mereka terhadap fikah bagus. Jangan kita salah menyalahkan. Kalau di Turki, Afghanistan, India banyak bermazhab Hanafi. Kalau Maghribi, Maroko, Tunisia, Aljazair, Afrika Barat banyak bermazhab Maliki. Kalau Nusantara banyak bermazhab syafi'i. Dan Arab Saudi bermazhab hambali. Imam Ahmad Ibn Hanbal dalam feka. Semua kita insya Allah amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla sebab keempat-empat imam itu telah diiktiraf sebagai imam-imam yang diperakui oleh pahaman ahlu sunnah wal jamaah. Hanya saja selama ini kita fokus kepada fekah mereka, amalan mereka. Tapi kita tidak tahu akidah mereka. Ini selama satu bulan yang lalu sampai hari ini, kuliah yang ke-8 Akidah Imam Abu Hanifah kita gunakan dua sisi. Dua siri. Atau dua sesi. Imam Malik juga dua sesi. Imam Ash-Syafi'i juga dua siri. Dan Imam Ahmad juga dua siri. Ini siri yang kedua tentang akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal. dan mereka adalah tokoh utama yang patut kita ikuti akidah mereka bukan setakat feka, tapi juga akidah oke okay. sesuai dengan topik pembahasan tentang akidah Imam Ahmad siri yang kedua ini yang terakhir kita akan membahas tentang pandangan Imam Ahmad tentang iman. Apa dia? Lihat muka surat 245. Ibnu Al-Jauzi menukilkan daripada Imam Ahmad katanya. Ini kata-kata Imam Ahmad iman itu bertambah dan berkurang sebagaimana tercantum di dalam khabar atau hadis. Mukmin yang sempurna ialah mukmin yang paling baik akhlaknya. Hadis riwayat Imam Muhammad. Khairul mukminin ahsanuhum khuluqan. Sebaik-baik orang yang beriman adalah orang yang paling baik akhlaknya. Oleh sebab itu apabila seseorang akhlaknya tidak baik, mencuri, berzina, berjudi, rasuah, meninggi suara pada mak bapa, semua dianggap sebagai akhlak buruk sifat-sifat yang tercela walau mereka tidak kafir tapi mereka bukan mukmin mukminat yang sempurna imannya sebab kata nabi sebaik-baik orang yang beriman adalah orang beriman yang paling baik akhlaknya taat patuh kepada Allah taat dan patuh kepada Rasulullah. Taat dan patuh terhadap apa yang ada dalam Quran. Taat dan patuh terhadap apa yang terdapat di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dimaksudkan oleh Imam Ahmad Ibn Hanbal. Iman manusia boleh bertambah dan boleh berkurang. Tergantung. Hidupnya diisi dengan amal-amal saleh atau sebaliknya. Adapun tentang bertambah dan berkurangnya iman dalam Al-Quranul Karim tertera pada ayat yang kedua dari surat Al-Anfal. <tuh> الله سبحانه وتعالى برفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلس قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا wa ala rabbihim yatawakkalun sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah apabila dipanggil apabila disebut saja nama Allah gemetar hatinya antara lain apabila kedengaran azan Allahu akbar Allahu akbar Iaitu panggilan ilahi menunjukkan masa masuk waktu salat fardu. Oh, dia rasanya resah. Tidak tenang. Kalau panggilan tersebut tidak dipenuhinya. Dia sebagai driver taksi ke? Dia sebagai suri rumah tangga ke? Sibuk macam mana pun di rumah memasak. Menjaga anak, cucu. Takut kalau tidak menyahut panggilan ilahi, yaitu segera salam. Yang kedua, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Apabila kepada mereka dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah iman mereka. Nah ini jadikan dalil oleh para ulama akidah. ...bahwa iman itu memang boleh bertambah. Dan yang sifat ketiga, kepada Allah mereka bertawakan. Ditambah lagi dua sifat setelah itu. Mereka yang mendirikan salat dan mereka yang meluarkan zakat. Setelah menyebut lima sifat itu... satu di antara lima sifat itu, yaitu imannya bertambah-tambah bila dipanggil, disebut ayat-ayat Allah. Lalu apa kata Allah? Ula'ika humul mu'minuna haqqa. Mereka itulah mukmin yang hakiki. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Kita juga boleh lihat dalam surat Al-Kahfi. Ayat yang ke-13. Allah menyebut tentang Ashabul Kahfi. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ashabul Kahfi itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka. Dan kami tambah-tambah lagi hidayah untuk mereka. Lagi-lagi ada perkataan penambahan. Itu semua menunjukkan bahawa iman boleh bertambah dan sebaliknya juga iman boleh berkurang. Semakin banyak maksiat yang dia lakukan, semakin berkurang imannya. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, khasnya bagi bapa-bapa dan ibu-ibu yang gemar mengikuti majlis ilmu walaupun secara online kalau kita rehatkan sehari dua hari apalagi seminggu banyak jemaah akan komen ya Allah rasanya kosong kalau tidak diisi dengan majlis ilmu berapa banyak jemaah-jemaah yang merasakan Minta maaf Pak Ustaz, saya ada hal pagi ini. Nanti saya akan lihat YouTube pada sebelah petang. Karena ada hal yang tak dapat dielakkan. Nah, itu menunjukkan kita merasakan bila ada majlis ilmu yang dibacakan di dalamnya ayat Quran, hadis Nabi kita fahami, betul tak? Berarti bertambah-tambah. Tapi apabila kita tak dengar sehari dua, rasa kosong disitulah menurunnya menurunnya iman kita bila ilmu tidak ditambah bila ayat Quran tidak difahami itu sebabnya anak Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu yang bernama Abdullah bin Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu orang ketiga terbanyak menghafal hadis Nabi apa kata Abdullah bin Umar? Ta'allamnal al iman, summa ta'allamnal al Qur'an, fazdadna imana. Ustaz ada tulis pada awal Akidah Al-Sunnah Wal-Jamaah Jilid 1. Apa maknanya? Mula-mula kami belajar daripada Nabi tentang iman. Iaitu pakai percaya saja. Ta'allamna al-iman. Kami belajar dari Nabi tentang iman. Semma ta'allamna al-Quran. Kami belajar pula al-Quran. Fazadadna imana. Dan dengan mempelajari al-Quran. Bertambah-tambah iman kami. Sebab apa yang Nabi sebut semuanya tertera dalam Al-Quran. Cuma untuk mendapat pertambahan iman dengan membaca Al-Quran mestilah baca juga terjemahannya, tafsirannya. Bukan baca begitu saja tanpa difahami. Okey. Kita teruskan. dikeluarkan oleh Al-Khalal daripada Sulaiman bin Ash'as. Katanya, sesungguhnya Abu Abdullah, yaitu Imam Ahmad, beliau mendapat gelaran Abu Abdullah. Karena Abdullah itu salah satu daripada anak Imam Ahmad. Beliau, Imam Ahmad dipanggil dengan Abu Abdullah, bapaknya Abdullah. seperti ustaz bernama Abdullah anak ustaz pertama laki-laki bernama Fawaz kawan-kawan Arab selalu panggil Abu Fawaz Abu Fawaz bapaknya Fawaz jadi Abu Abdullah di sini ini maksudnya Imam Ahmad apa kata beliau salat puasa zakat haji dan amal kebajikan adalah sebahagian daripada iman sedangkan maksiat pula dapat mengurangi iman maknanya iman seseorang itu akan bertambah bila dia salat puasa zakat haji umrah baca Quran berzikir berdoa ihsan pada mak bapak bertambah. Tapi bila dia dah mula zina, minum arak, berjudi, rasuah merudum, merudum, merudum. Menurun, menurun. Tidak membuktikan bahawa menurut Imam Ahmad Ibn Hanbal, sememangnya iman itu grafiknya boleh naik, boleh turun. Dan kita sangat bimbang. Bila sedang menurun itu, nyawa dicabut. Akhirnya orang tersebut mendapat su'ul khatimah. Berakhir dalam keadaan yang tidak baik. Itu sebabnya kita jealous. Ada orang yang meninggal dunia sedang membaca Quran. Ada orang yang meninggal dunia ketika sedang sujud. Sedang salat. Allahu Akbar. Confirm mereka mendapat husnul khatimah dengan izin Allah. Abdullah bin Ahmad, ini anak daripada Imam Ahmad ibnu Hanbal. Abdullah bin Ahmad berkata, Aku mendengar ayahku, rahimahullah. Semoga Allah cucuri rahmat ke atas beliau, Ayahku ditanya tentang Murji'ah. Lalu jawabnya, "Kami berpendapat iman adalah ucapan dan amalan. Iman adalah ucapan dan amalan. Bertambah dan berkurang. Jika ia berzina dan minum arak, maka berkuranglah imannya. Kita tak kata orang yang berzina minum arak itu langsung kafir." Tidak. Tapi iman mereka berkurang sebab mereka buat maksiat. Ini lagi bukti bahawa menurut Imam Ahmad Ibn Hanbal, iman boleh naik, meningkat dan boleh juga menurun. Tergantung amalan manusia itu sendiri. Hadirin dan hadirat sebelum kita berpindah kepada topik berikutnya. Bagaimana Pak Ustaz supaya kita senantiasa berbuat baik sehingga kita layak mendapat husnul khatimah. Jawabnya senang saja. banyak-banyaklah berbuat amal saleh. Secara istiqamah. Kalau terlanjur buat dosa, segera tobat. Kita pernah sebut sebelum ini bahwa orang yang bertakwa bukan bermakna orang yang tak pernah buat salah. Tak. Semua manusia pernah berbuat salah. Sabda Nabi, Kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam pernah berbuat salah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang segera tobat. Tobat segera. Lihat ayat 135 dari surat Ali Imran. Ketika Allah menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهِ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الزُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ Di antara ciri-ciri orang yang bertakwa ialah orang yang pernah melakukan dosa, dosa-dosa besar. Lalu mereka segera minta ampun pada Allah dan berjanji tidak akan mengulangi lagi dosa tersebut pada masa hadapan. Ayat 135 Ali Imran. Segera tobat. Kalau terlanjur melakukan dosa. Oleh sebab itu, lakukanlah kebaikan secara istiqamah. Istiqamah maknanya konsisten. Ingat ya dalam Islam. Ingat ya dalam Islam. Yang dituntut bukan banyaknya amal. Yang dituntut adalah amal yang berkekalan. Walaupun amal itu tidak banyak. Coba dengar sabda Nabi, hadis sahih. Inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla. Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menyahut permintaan Abu Hurairah, "Wasini ya Rasulullah, tolong tinggalkan aku wasiatmu, pesan penting ya Rasulullah. Apa yang aku patut lakukan? Kata Nabi, jangan lupa, hey Abu Hurairah, puasa tiga hari paling kurang setiap bulan. Tiga hari, bukan tiap hari. Yang kedua, jangan lupa, hey Abu Hurairah, lakukan salat sunat duha dua rakaat tapi setiap pagi. Dan ketiga kata Nabi jangan lupa buat salat witir. Walau hanya satu rakaat sebelum tidur. Cuba lihat witir satu duha witir boleh sampai 11 boleh sampai 13. Yang Nabi minta satu Duha boleh sampai 8, 12 rakaat. Yang Nabi minta dua. Puasa Senin Kamis satu bulan saja ada 8 hari. Yang Nabi minta itu tiga hari. Kesimpulannya, yang paling penting dalam beramal, konsisten. Yang istilah agamanya istiqamah. Bukan jumlahnya, bukan kuantitinya, tapi continuity. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita berpindah kepada bab sahabat. Macam mana pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal terhadap sahabat-sahabat Nabi? Terutama khalifah ur Rashidin. Definisi sahabat orang yang hidup sezaman dengan Nabi dan berjumpa Nabi dan memeluk Islam dan mati dalam Islam. Walaupun sezaman dengan Nabi tapi tak pernah jumpa Nabi bukan sahabat. Walaupun jumpa Nabi, sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, tapi tidak memeluk Islam, bukan sahabat. Atau sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, masuk Islam, juga bukan sahabat kalau mati dalam kafir. Itu definisi sahabat. Apa pandangan Imam Ash-Shafi'i, maaf, Imam Ahmad ibnu Hanbal terhadap sahabat-sahabat Nabi? Kita baca Termaktub di dalam kitab As-Sunnah oleh Imam Ahmad sebagaimana berikut Adalah sunnah menyebut kebaikan adalah sunnah menyebut kebaikan semua sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam jangan mereka dicela jangan dicaci dan berhenti daripada menyebut keburukan-keburukan mereka Dan pertelingkahan yang terjadi di antara mereka pernah terjadi perselisihan antara Sayyidina Ali dengan Aisyah, pernah terjadi perbezaan pendapat antara satu sahabat dengan sahabat yang lain, jangan mereka dicaci atau diperleceh atau diperlekeh. Barang siapa yang mencaci salah seorang daripada mereka, maka dia adalah mubtadi'ah. Maknanya pembuat bid'ah. Ah, termasuk pembuat bid'ah. Ah. Dan rafidi yang buruk. Rafidi ini adalah istilah untuk syiah. Mengapa syiah dipanggil rafidi? Rafidi diambil kata rafat. Rafat maknanya menolak. Mereka hanya mengagung-agungkan Sayyidina Ali. Tapi tidak iktiraf Abu Bakar, Umar dan Osman sebagai khalifah. Yang pertama, kedua dan yang ketiga. Itu namanya Rafidi. Kerana mereka Rafat. Rafat itu menolak. Tidak memperakui kekhalifahan Abu Bakar, Osman dan Ali. Malahan mencintai mereka adalah sunnah. Apalagi mengikuti jejak langkah mereka dalam beragama. Sebab Nabi sebut, "Umatku berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu." Ketika ditanya, "Siapakah golongan yang satu itu?" Nabi gunakan istilah ma'ana 'alaihi. Wa mereka yang ikut aku Dan ikut sahabat-sahabatku Nabi sebut sahabat Inilah sebenarnya Ahlus sunnah wal jamaah Mendoakan mereka adalah Kurba Mendoakan Para sahabat Nabi adalah Kurba, kurba maknanya Ibadat, mendekatkan diri Kepada Allah, mohon ganjaran daripada Allah. Mencontohi mereka adalah wasilah jalan untuk mencapai keredaan Allah. Jadikan mereka role model. Contoh teladan yang terbaik. Dan mengambil asar atau peninggalan pendanaan mereka adalah fadilat, kelebihan, jadikan mereka sebagai contoh. Sebab mereka pernah mendapat pujian dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah ada dari kalangan mereka yang telah dijamin oleh oleh Nabi garanti masuk syurga iaitu sepuluh dari kalangan sahabat-sahabat Nabi yang utama. Ibnu Al-Jauzi menukilkan risalah Imam Ahmad kepada Musaddad. Di antara kandungannya, ini dia kandungan kata-kata Imam Ahmad Ibn Hanbal. Dan hendaklah engkau mempersaksikan ke atas sepuluh sahabat baginda bahawa mereka masuk syurga iaitu disebut satu demi satu. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, Talha, Azubair, Az Sa Sa'id, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaidah bin Jarrah dan barang siapa yang dipersaksikan oleh nabi akan masuk syurga, maka kami juga mempersaksikannya kata Imam Ahmad mengajak kita semua juga mempersaksikan Sepuluh orang sahabat Nabi tersebut garanti masuk syurga. Kalau garanti masuk syurga, bagus tak mereka kita jadikan teladan. Contoh, ikut panduannya. Itu sebabnya kalau ada hari ini orang yang terlalu fanatik dan tak asuk pada Tuan Guru, Kiai, walaupun bercanggah dengan ayat Quran dan hadis Nabi ajarannya, tapi terlalu fanatik, fanatik kepada orang yang tidak maksum. Fanatik pada orang yang belum lagi mendapat jaminan dari nabi masuk syurga. Bukankah itu kerja bodoh? Tapi Pak Ustaz, mereka pun ada dalil juga Pak Ustaz. Okey. Kita bila orang bawa dalil. Kalau kita ini ingin mendapat hidayah atau petunjuk, kita jangan terima bulat-bulat. Tanya kepada orang lain. Pak Ustaz, A dalam hal itu punya pandangan begini, tapi B pula punya pandangan lain sama-sama ada dalil boleh tak pak ustaz tolong beri panduan mana pendapat yang lebih kuat untuk kami ikuti nah itu dia yang penting sebab Allah berfirman dalam al-Quran fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun ta tanyalah kepada orang yang tahu jika kamu masih belum tahu. Dalam bab agama, tanyalah kepada orang yang tahu Quran, tahu hadis Nabi, dengan derjatnya sekali hadis tersebut. Bukan sekedar dalil. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 53 53 dari سورة الزمر zumar <clears throat> Apa kata Allah? فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه Ulaika الذين hadahumullah wa ulaika hum ulul albab Az-Zumar 53 Ustaz ingin pastikan Yes. Maaf, maaf. 53 ini lain. Yang ustaz maksudkan ayat 17 dan 18. Cuba tengok. 17 18. Yes. bukan az-zumar 53 tapi az-zumar 17 bahagian penghujungnya sambung dengan ayat 18 apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dikatakan oleh nabi kepada umatnya kita Wa basyir ibadillazina al qaul Sampaikan hai hey Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar mendengar perkataan mungkin mendengar ceramah mendengar tazkirah mendengar nasihat Pokoknya mendengar. Sampaikan, hai hey Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Wabashir ibadiyalladzina qaw Kemudian sifat keduanya, fayatabi'una ahsana. Lalu mereka ikut mana yang lebih baik tafsiran ikut mana yang lebih baik dari apa yang kita dengar mana yang lebih kuat dalil hujahnya buktinya argumennya bila dua sifat ini ada pada orang tersebut suka mendengar ceramah a b c d dengar tapi A cakap lain B cakap lain C cakap lain dalam perkara yang sama sifat keduanya mesti ikutlah mereka ikut mana yang lebih baik dari pandangan-pandangan itu yang artinya bukan berdasarkan siapa yang bercakap bukan berdasarkan besar kecilnya serban bukan berdasarkan pakai ketayap ke atau tidak pakai ketayap bukan berdasarkan pakaian jubah ke atau baju batik atau t-shirt bukan tapi ikutlah mana yang lebih baik mana yang lebih kuat hujahnya dari Quran dan sunnah A kata merokok itu sunnah. Ustaz A, karena dia memang perokok. Ustaz B kata makruh dengan membawa dalil, karena baunya tidak disukai oleh malaikat. Ulama C pula kata haram, karena dia umumnya produk orang-orang kafir mengeluarkan bau yang tidak disukai oleh malaikat busuk. Kalau kita ikut pandangan B masih boleh tahan makro. Walaupun yang paling tepat itu merokok adalah haram. Sebab Allah berfirman, "Wala tulqu bi aydiyakum ila tahluka. jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Semua doktor kata rokok dapat merosakkan kesehatan. Rokok produk milik orang-orang kafir. Malah ada jenama-jenama rokok tertentu membantu Israel dengan berbilion-bilion keuntungannya untuk memusnahkan atau menghancur umat Islam. Tapi kalau ada yang sampai mengatakan merokok itu sunat, itu maknanya orang yang sudah kurang akal. Apa sebab? Allah sebut pada penghujung ayat. Ulaika hadahumullah wa ulaika ulul albab. Orang yang suka mendengar lalu ikut mana yang lebih kuat dalilnya mereka lah orang yang bakal mendapat petunjuk mereka lah orang yang mendapat petunjuk ini memberi isyarat kalau ingin mendapat petunjuk dengar tapi bukan semua yang didengar mesti diikut no untuk mengamalkan untuk pribadi begitu juga anak cucu saudara mara Pastikan mana pandangan yang lebih kuat dalilnya. Barulah layak dapat hidayah. Dan yang kedua, merekalah orang yang berfikiran waras. Kalau pendapat yang tak kuat diambilkan, nampak sangat ketidakwarasannya. Bukan Ustaz cakap. Allah yang cakap. Tafsiran ulama' mu'tabar di sini beruntungnya kita bila faham tafsir Al-Quran. Sungguh tepat firman Allah bahwa Quran itu huda lil muttaqin, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. <tuh> <tuh> Jadi sahabat-sahabat Nabi ini telah mendapat jaminan daripada Allah. Merekalah golongan sepuluh daripadanya yang dijamin masuk syurga. Golongan teladan dinukil oleh Ibnu Yahya, maaf, dinukil oleh Ibnu Abi Ya'la daripada Imam Ahmad katanya, barang siapa yang tidak mensabitkan, barang siapa yang tidak menetapkan kekhalifahan bagi Ali bin Abi Talib, maka dia adalah lebih sesat daripada keledai ahlinya. Siapa yang tidak Si Syedina Ali itu khalifah, orang tersebut lebih teruk daripada keledai. Sampai begitu maknanya Imam Ahmad menggolongkan orang yang anti kepada sahabat Nabi. Lebih-lebih lagi lah. Sebab menurut Ahlu Sunnah wal Jamaah, derjat ur Rashidin itu ada tahap-tahapnya. Yang pertama sekali Abu Bakar As-Siddiq. Yang kedua Umar. Yang ketiga Osman. Yang keempat Sayyidina Ali. Kalau Sayyidina Ali saja yang kedudukannya adalah khalifah keempat, dari sudut kemuliaannya adalah yang keempat, lebih-lebih lagi apabila sampai menolak kehalifahan Abu Bakar, Umar, dan Osman, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang syiah, orang-orang rafid atau rawafid yang menolak, sampai mengatakan tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar, kecuali sama betul seperti gandingan antara Firaun dan Haman tertera dalam kitab-kitab syiah penghinaan mereka terhadap Abu Bakar pada Abu Bakar orang pertama memeluk Islam ayah daripada isteri yang paling baginda kasihi sayangi Aisyah yang mendapat gelaran As-Siddiq orang pertama yang membenarkan Isra' dan Mi'raj yang bersedia mengiringi Nabi ketika hijrah dari Mekah ke Madinah orang nomor satu diletakkan sebagai orang yang garanti masuk syurga dari 10 sahabat disamakan oleh Syiah Abu Bakar itu bagaikan Firaun nauzubillah min dalik inikah yang kita katakan bahawa Syiah dan al Sunnah perbezaannya kecil saja hanya orang jahil saja yang tak belajar akidah yang cakap demikian bacalah sedikit kitab-kitab akidah. Terakhir dinukilkan dari Abu Ya'la. Yes, lagi-lagi dinukil daripada Ibnu Abi Ya'la daripada Imam Ahmad katanya Barang siapa yang tidak meyakini bahwa Ali bin Abi Talib khalifah keempat, maka janganlah kamu bercakap dengannya jangan kamu nikahi dia. Oh, maknanya orang tersebut dah rosak sangat imannya. Begitu Imam Ahmad melihat kedudukan para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih lagi bila kita lihat wasiat Nabi menjelang wafatnya. Apa kata Nabi? man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katsira. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alayha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang umur panjang akan melihat banyak terjadi perbalahan dalam urusan agama pada akhir zaman nanti. Bila kamu menemui zaman itu, dan kamu ingin selamat, berpegang teguhlah dengan sunnahku, kata Nabi. Dan sunnah sunnah khulafa ur-rasyidin. Khalifah-khalifah ar-rasyidin. Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Semua kita tahu, walaupun Nabi tak tahu siapa akan jadi khalifah. Tapi ijma' ulama, kesepakatan ulama mengatakan bahawa khalifah-khalifah ar-rasyidin itu yang perjalanan pemerintahan mereka selari betul dengan perjalanan pemerintahan Nabi Muhammad. sebabnya mereka mendapat gelaran Ar-Rashidin, yaitu khalifah yang mendapat petunjuk Nabi suruh. Selain ikut sunnahku, ikut juga sunnah khulafah Ar-Rashidin. sebabnya ketika menafsirkan siratul mustaqim, tafsirannya tak lari Siratal Mustaqim itu adalah jalan nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Semuanya termasuk Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan orang-orang saleh. Yang kita cakap tadi itu orang-orang saleh. Selari dengan apa yang dikatakan oleh Nabi dan para sahabat. Okey sekali lagi ustaz sebelum lupa ingin berpesan jangan hanya ikut ibadat dan fekahnya imam-imam mazhab termasuk imam Asy-Syafi'i tapi ikut jugalah akidah imam Asy-Syafi'i dan imam-imam mazhab yang lain sebab akidah mereka serupa iaitu akidah salafus salih. Sebagaimana yang kita sebut. Nah sekarang bahagian yang terakhir tentang ilmu kalam. Iaitu bercakap tentang akidah termasuk tentang sifat-sifat Allah. Menggunakan akal lebih banyak daripada memahami ayat Quran. Daripada mengatakan tentang Allah sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadisnya. Akal lebih banyak, itu namanya ilmu kalam. Dikeluarkan oleh Ibnu Zawji, Ibnu Zawji, Ibnu Al Jauzi daripada Musa bin Abdullah Tarsusi. Katanya, aku mendengar Imam Ahmad ibnu Hamal berkata, janganlah kamu duduk pada majlis ahli kalam walaupun mereka itu mahir tentang sunnah. Nampak? Apa yang dilarang oleh Imam Ahmad ini sama betul dengan ayat 180 dari surat Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala menyebut Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha Allah memiliki al-asma'ul husna panggillah Allah dengan menyebut nama-nama al-asma'ul husna itu kemudian apa kata Allah wa dharul ladzina yulhiduna fi sayud zau nama kanu ya malun jauhi olehmu daripada orang-orang yang menyebut nama-nama Allah menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah menyeleweng yulhidun dari kata lahat lahat itu maknanya kalau kuburan ada obang lahat lahat itu yang melencong apa kata Allah tinggalkan olehmu jauhi olehmu daripada golongan yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Allah cakap begini sifatnya, mereka cakap lain. Allah cakap begini, mereka cakap lain. Lalu apa kata Allah? Mereka kelak akan diazab di akhirat nanti. Faham-faham? Apa yang Imam Ahmad cakap ini, selari dengan ayat itu. Catet, catet, jangan lupa 180 Al-A'raf. Belajar akidah mesti dengan ayat Quran rujukannya bukan akal. Ilmu kalam ini banyak gunakan akal. Eh kalau kita kata Allah itu ada wajah, bukankah itu bermakna kita telah menyamakan dengan makhluk? Allahu Akbar. Siapa cakap? Kalau Allah katakan, kalau awak katakan Allah itu hidup, hayun. Manusia juga hidup. Bukankah telah kita set dalam minda kita hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup di sisi makhluk? Kita tak pernah mengatakan Oh, kalau awak kata Allah itu hidup, awak juga, kita juga hidup. Itu sama kita dengan Allah. Hanya orang jahil saya yang cakap macam itu. Al-alim, Allah itu mengetahui. Al-ustazu alimun, ustaz itu juga mengetahui. Kita dah setkan dalam minda ilmu yang ada di sisi Allah. Tak sama dengan ilmu yang ada pada makhluk. Itu sebabnya dalam ilmu akidah dikatakan sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Yadullahi fauqa'idihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Kita yakin Allah memang ada tangan, tapi kita dah set tangan Allah tak sama dengan tangan makhluk. Walam yakullahu kufuan ahad. Laisa kamithlihi syait. Allah tak serupa dengan makhluk. Mengapa susah sangat memahaminya? Suka kepada yang berbelit-belit, berbelit-belit? No. Islam agama yang mudah difahami. Dikeluarkan oleh Ibnu Al-Battah daripada Abdullah bin Ahmad katanya aku mendengar Abu Abdullah iaitu Imam Ahmad berkata berpegang teguhlah dengan sunnah dan hadis. Dan semoga Allah memberi kamu manfaatnya dan jauhilah olehmu daripada berbantah-bantahan dan perdebatan dan bermegah-megah karena orang yang suka berbantah-bantah tidak akan menang dan setiap orang yang mencipta baru masalah kalam ini saya tidak akan berakhir urusannya melainkan kepada bid'ah ah. lihat betapa bencinya Imam Ahmad terhadap pembuat bidah ah dalam urusan akidah kalam banyak cakap dan setiap orang yang mencipta baru masalah kalam nescaya tidak akan berakhir melainkan kepada bidah ah. dan aku tidak menyukai kalam imam ahmad buat statement aku tak suka orang bercakap tentang Allah dengan akal semata Khawda yaitu terlalu mendalam-dalami perkara yang tak perlu didalami jidal yaitu berbantah-bantahan kata Imam Ahmad aku tak suka sebabnya kalau ada orang yang ingin berbantah-bantah dengan kita dalam hal-hal ilmu kalam lebih baik jangan dilayan pergi saja tak ada gunanya Berpegang teguhlah dengan sunnah dan asar dan fiqah yang boleh mendatangkan manfaat kepadamu. Hindarilah jidal berbantah-bantahan. Kalam ahli zir wal mura. Perkataan orang yang kehilangan pedoman dan bermegah-megah. Semoga Allah melindungi kita daripada fitnah dan menyelamatkan kita daripada segala kebinasaan. Tulis Imam Ahmad. Ibnu Battah menukilkan dalam kitab Al-Ibana daripada Imam Ahmad katanya, jika kamu melihat laki-laki yang suka kepada kalam, maknanya ilmu kalam, bercakap tentang agama banyak gunakan akal, maka berwaspadalah kamu terhadapnya. Maknanya berhati-hati. Sebab kamu boleh jadi sesat. Demikianlah beberapa pandangan Imam Ahmad Ibnu Hanbal tentang masalah usuluddin dan sikap beliau terhadap ilmu kalam. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin buat satu kelas khas next week tentang penutup. Penutup di sini maksudnya keseluruhan pandangan imam yang empat mazhab tadi itu akan kita ulas secara lebih terperinci dan detail supaya menjadi pegangan kita. Supaya menjadi pegangan kita. Sebab kita semua yakin bahawa mereka tidak sesat. Dia akui secara ijma' oleh ahli sunnah wal jamaah. Hanya saja kekurangan kita, kita hanya jadikan panduan mereka yang berempat itu dalam amalan saja. Fekah Tapi sungguh banyak dari kalangan kita yang tidak mengerti akidah pegangan mereka. Kita jumpa minggu hadapan insya Allah dengan tentang kesimpulan dari akidah imam mazhab yang empat. Nah sebelum kita berundur, izinkan Ustaz menjawab beberapa pertanyaan yang diajukan. Pak Ustaz, <tuh> Pertanyaan yang pertama. Saya confuse, Pak Ustaz. Saya bingung. Bagaimana cara kita membaca syahadat sampai kepada syahadat yang kedua? Muhammad Rasulullah ke? Muhammadur Rasulullah Atau Muhammadir Rasulullah? Mana yang betul Pak Ustaz? Pertama Ustaz ingin katakan dia tidak menjadi confused kalau orang itu faham bahasa Arab. Kaidah bahasa Arab. Dalam bahasa Arab ada beberapa huruf yang bila terletak di depan noun mengakibatkan noun tersebut berbaris atas. Ada pula huruf yang lain yang terletak di hadapan noun isim kata benda yang mengakibatkan huruf terakhir daripada isim noun itu berbaris di bawah. Pada asalnya, kalau tidak ada huruf-huruf tersebut, pada asalnya semuanya don, semuanya berbaris di depan. Baiton. Kalau ada alif lam jadi al-baitu, tetapi kalau di depannya ada inna atau anna jadi annal baita mesti berbaris atas huruf akhirnya al baita tak boleh al baitu lagi walaupun pada asalnya kalau tidak ada apa-apa huruf di depannya asalnya al baitu the house tapi bila di depannya inna atau anna atau kedudukannya sebagai objek maf'ulun dia berbaris di atas innal baita tetapi apabila di depannya ada huruf fi yang maknanya di dalam dia menjadi fil baiti karena huruf fa huruf jar Jadi apabila ditanya tentang syahadat, kalau tidak ada kata-kata ashadu di depannya, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, don, sebab tidak ada huruf di depannya. Tetapi kalau ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadar rasulullah, karena ada anna, anna fungsinya membuat huruf terakhir isim tersebut berbaris di atas. Wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Itu sebabnya dalam Al-Quran surat Al-Fatah ketika Allah menyebut Muhammadun Rasulullah Asyidda'u alal kufar ruhama'u bainahum Muhammad sebagai Rasulullah. Nah, dia menjadi Muhammadun. Begitu secara ringkas sebab bila kita tidak ulas jadi panjang. Khasnya untuk syahadat bila ada anna di hadapannya membuat Muhammadun itu menjadi Muhammadan. Rasulullah. Okey. Okay. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz. Saya suka dengan zikir Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu Boleh tak saya baca zikir ini di dalam sujud? Hadirin dan hadirat rahimakumullah Menurut Aisyah radhiyallahu anha istri Rasulullah dan orang yang paling dekat dengan Rasul yang sangat banyak ilmunya sehingga ada yang mengatakan kalau ilmu yang dimiliki oleh para sahabat semuanya dihimpun tak sama dengan ilmu yang ada pada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Siti Aisyah radhiyallahu anha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila beliau mendengar berita yang menggembirakan beliau selalu sebut alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus salihat. Yang artinya segala puji-puji bagi Allah. Segala pujian bagi Allah. Yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Ucapan itu Nabi sebut bila beliau mendengar berita gembira. Bila kita dapat berita si Fulan itu sudah dapat anak walaupun sudah tujuh tahun kawin baru dapat anak kita kata alhamdulillahilladzi binik maki tapi salihat. kita dapat berita bahawa si Polan yang positif COVID-19 ternyata sembuh. Alhamdulillah, binik matihi tetimbus salihat. Tetapi sebaliknya kata Siti Aisyah, Apabila baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menemui atau mendengar berita buruk berita yang tak elok nabi akan membaca alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal segala puji bagi Allah dalam semua keadaan dalam semua situasi dalam semua kondisi Alhamdulillah ala kulli hal. Nah, sekarang menurut Aisyah bacaan bismillah alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu salihat. Itu Nabi selalu sebut ketika mendengar berita gembira. Sebaliknya bila mendengar berita yang kurang baik, Nabi sebut alhamdulillah juga mulanya tapi disambung ala kulli hal. Menunjukkan kita reda dengan apa yang telah menimpa seseorang atau terhadap diri kita sendiri. Boleh tak Pak Ustaz saya baca di dalam sujud? Hadirin dan hadirat. Bacaan dalam sujud Nabi sudah sebut Ketika turun surat Al-A'la. Sabihis marabikal A'la. Sabihis marabikal A'la. Kata Nabi. Ija'alu hadhil ayah fi sujudikum. Jadikan ayat ini di dalam sujudmu. Maka kita diajar oleh Nabi menyebut subhanarabial A'la. Bukan sabihi sama rabbikal a'la, bukan ayat itu. Tapi bacaan kita subhan a'la yang berasal daripada sabihi sama rabbikal a'la. Ketika turun ayat fasabbi birabbikal azim. Kata Nabi, jadikan ayat itu dalam rukukmu. sebabnya kita baca subhan rabbiyal azimi wa bihamdi. Namun demikian, terdapat arahan dari Nabi secara umum. Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu, panjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Tidak ada salah kita menambah selain subhan rabbil a'la wa bihamdi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kita doa rabbi ufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira walaupun itu ayat Quran tapi dengan niat doa tak mengapa rabbi ufirli atau rabbana atina fid dunya hasana rabbana zalamna anfusana termasuk alhamdulillahilladzi bi nikmatihi tatimmu salihat sebab ia mengandung doa juga ini panggil dengan doa usana doa usana memang kita tak minta apa-apa di dalam zikir tersebut ini yang dipanggil dengan doa usana ingat doa usana doa sambil menyanjung nama Allah Allah akan bagi lebih banyak daripada kita meminta jadi ringkasnya tidak ada salahnya sebab itu termasuk keumuman yang Nabi galakkan supaya kita memperpanjang sujud. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, saya apabila selesai salat isya, kadang-kadang terlalu letih dan ngantuk, sehingga saya lambatkan, saya tangguhkan, saya delay salat sunat ba'diyah sesudah isya itu nanti bersamaan dengan tahajud dan witir sepertiga akhir malam karena terlalu ngantuk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, pernah bersabda kepada istri kekasihnya, kesayangannya Aisyah radhiyallahu anha. Begitu juga pada istrinya Zainab. Bila kamu ngantuk, tidur, jangan salat tidur. Semua dikhawatirkan dalam keadaan ngantuk. Kita tersalah baca. Kita tersalah rakaat. Memang betul? Itu sebabnya istrinya Zainab yang pasang tali antara dua tiang dalam Masjid Nabawi. Begitu Nabi nampak, ini tali siapa ini? Kata Nabi ini tali milik Zainab sebab beliau kalau salat malam ngantuk dia berpaut pada tali ini supaya jangan jatuh kata nabi putuskan tali ini sekarang juga jangan hendaknya kamu salat kecuali dalam keadaan segar kalau ngantuk tidur tidur dulu hanya saja dalam bab rawatib rawatib maknanya salat pengiring salat fardu sama ada qabliyah before atau ba'diyah after syaratnya syaratnya tidak boleh berselang lama antara salat berkenaan dengan ba'diyah begitu juga qabliyah ustaz buat contoh Nabi sangat galakkan rawatib buat di rumah, bukan di masjid. Kecuali masjidnya jauh. Kalau hanya 2-3 minit, 5 minit sampai, better kabliyah subuh buat di rumah. Baru pergi menuju serau atau masjid untuk salat berjamaah subuh. Begitu juga sebelum zuhur. Adapun setelah Zuhur, setelah Maghrib, setelah Isyak. Sekedar balik daripada masjid surau ke rumah tak mengapa. Itu bukan bersenggang lama. Jangan pula balik dari masjid pergi dulu shopping center, perlu pergi dulu supermarket belanja atau pergi restoran makan-makan dengan kawan-kawan balik nanti baru salat ba'diyah isyak itu tak kena jadi sama halnya dengan orang yang menundakan salat ba'diyah isyak nanti ketika tahajud jam 3 jam 4 pagi tak itu bercanggah dengan makna rawatib Cuma nasihat Ustaz. Sebagai solusi. Andai kata anda selesai salat isya. Bersegeralah setelah wirid sejenak, astagfirullah, tiga kali. Allahumma anta salam wa tabarata yazal jalali wal ikram. Ayatul kursi, kalau tak boleh, tak boleh. 33, baca 10-10. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Kemudian, takbir dalam keadaan duduk. Duduk. Duduk di bawah, atas sejadah atau di atas kursi. Duduk. Tapi Pak Ustaz, saya tadi mampu salat isyak berdiri. Takkan tak duduk? Nah, kita kena faham berdiri tegak atau qiyam itu adalah rukun untuk salat fardu. Tapi berdiri atau qiyam untuk salat sunat termasuk rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir. Boleh dalam keadaan duduk dan sah. Sebab berdiri itu hanya sunat. Nah, karena Puan tadi ngantuk, salat. Tak dapat empat rakaat, buat dua rakaat dalam keadaan duduk. Allahu akbar. Baca al-Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud, buat macam itu, salam pada rakaat yang kedua. Selesai masalah. Itu di antara solusi yang ustaz lihat lebih baik daripada menunda sebab itu bercanggah dengan makna rawatib. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Kesimpulan tentang akidah imam-imam mazhab yang empat. Ustaz perlu buat kesimpulan karena menurut Ustaz sangat mustahak kita mengetahui akidah imam-imam yang empat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil amyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sigara. Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina kurra ta'yun wajalna ja'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmatmu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami pada waktu kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, beberapa minggu akhir-akhir ini kami telah belajar bagaimana akidah imam-imam mazhab, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ash-Shafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal, sesungguhnya akidah mereka satu walaupun mereka berbeza di sana sini dalam bab fiqah akidah mereka sama betul sebagaimana akidah salafus saleh oleh sebab itu ya Allah sebagaimana kami ikuti mereka punya pandangan dalam bab fiqah berilah kami kekuatan juga untuk mengikuti jejak langkah mereka dan pandangan mereka dalam bab akidah. Wa ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sabbi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdu lillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.